kepada JJ yang menjayakan program ini, terutama kepada Cik Kamal. Dan kepada bendahari kita, Cik Fitri. Dan kepada semua masa dan AJK yang terlibat. Dan untuk pengetahuan semua, ini adalah lima kali kelima kita gathering. Yang pertama ialah Mersing, kemudian Penang, kemudian Cerating, tahun lepas Rompin dan tahun ini di Batu Kurau. Saya rasa itu saja ucapan. Dan saya serahkan Cik Kamal kembali. Terima kasih. Tahun-tahun ni semua insyaAllah akan dapat. Tak kira kecil atau besar, kita syukur. Dan untuk penonton semua, tajaan-tajaan yang diberi daripada pengajar, iaitu Afad, Afad Motor, Buat Motor daripada Kajang. Lepas tu SC Premium di Sunway. Dan yang paling besar RBM. RBM kita. Kita punya presiden dulu. Tuan Batman, tunjuk depan sikit, orang tak kenal. Abang Jaku yang pakai. Yang tadi itu Wilhin Motor. Wilhin Motor je just bagi sikit ucapan yang mengatakan so safe ride. Dia just boleh bagi cendera hati dia untuk pengadar semua, untuk kita-kita sajalah. Okey, untuk yang pertama. Puan, kita tak tahu nama dia siapa. Kita just letak Mrs. Ray. Okey, yang kedua Mrs. Hazim. Mrs. Hazim. Hazim mana boleh? Ya? Mana Wan? Wan ke? Laki tak boleh? Perempuan je. Hadiah ni untuk perempuan. Okey, yang ketiga Mrs. Sony. Selamat. Nah, tadi saya datang dari jauh. Okey, yang keempat hadiah ada berapa banyak? So kita make pass lah. Mrs. Nazri. Mrs. Nazri, nama Mrs. Nazri. Okey, yang kelima. Sekejap. Oh ya. Kau ambil gambar tu, okey? Okey, Mrs. Mazlan. Mrs. Mazlan. Kalau tak nak, boleh bagi kawan lain. Kawan lain semua benda tu lagi-lagi malam maksiat dia. Saya nak tengok dia untuk apa. Sepotong-potong ke apa? Okey, ada lagi 2 biji helmet. Doa-doa dalam hati. Orang jauh juga. Terima kasih datang daripada jauh. Tuan Sofan. Oh! Tuan Sofan kita.
Kepala kecil tak lepas. Agak-agak kecil besar, besar lah. Kepala yang nak tu. Kepala dia besar. Ah, dah kuat lah. Mana lah kamera alah hal ni. Kepala pusing tu. Kuat kawan. Bagi orang kan yang tak pakai pun. Game Grand Prize ni bagi mereka yang dapat tu tahniah. Okay, syukur. Nak bawa balik nanti bolehlah. Balik dah. Impak pada escort-escort yang ada, boleh bayar. Apa, spek minyak pun jadilah. Okay. Okay, tuah pada malam ini. Okay, beri tepukan Nadia Utama daripada orang Jawa kita, Abang Aziz. Ya, terima kasih. Mungkin hari ini saya suka untuk orang Jawa. Okay, bagi tepukan saya. Tanya kepada Aziz. Tanya kepada semua. Hai, hai, hai. Assalamualaikum. Okey, hari ini adalah merupakan hari kedua grup motor gathering daripada Kawasaki Z900. Sekarang ni sekitar pukul 7 pagi. Okey, masing-masing kat belakang tu kalau boleh tengok tengah yang breakfast, tengah basuh motor. Okey, apa pun aku nak bagi tahu daripada semalam hingga ke pagi ni semuanya aktiviti berjalan lancar. Okey, tak ada apa-apa yang perkara yang tak diingini berlaku, dan aku harap pun untuk perjalanan balik nanti pun semua dalam keadaan baik dan selamat. Okey. Apa pun aku review sikit apa aktiviti pagi ni yang diorang tengah buat. Okey. Okey, kita tengok yang ni. Okey, ini pot untuk breakfast. Breakfast nasi lemak. Okey. Kopi O. Alright. Okay. Yang ni dah awal-awal lah ambil. Adan, selamat pagi. Ya, pagi. Sarapan dulu. Sarapan dulu. Ha? Sarapan sekarang pagi. Dulu lambat. Kita batu kurau. Okay. Oi, aku mandi pun belum oi. Mandi tak apa. Orang tak tahu belum mandi. Tapi dah sembang belum mandi orang tahu ni. Memang baju dah semalam ni. Sarapan dulu. Oi, tak campur orang ke? Ha. Oh, kan? Boleh. Dah alang-alang tengah boleh, ya? Kan? Ustaz. Aduh, apa nak disentar lagi? Nanti balik hujan. Balik. Dah? Dah. Apa dah hal? Apa dah hal, ya? Benda simple, ya? Okay, kita pergi set belah tempat mandi ni. Air terjun. Air terjun ke sungai ni, sungai. Aduh, press. Tak settle lagi ke daripada semalam? Siap bersabun lah. Belum. Aduh, tak mana dapat sabun mandi. Sempu. Aduh. Sempu. Pakai sempu. Kau tengok. Okey, cuaca hari ni pagi ni alhamdulillah air pun cantik ni, tapi tak ada seorang lagi pun yang mandi.
Sebab apa pagi-pagi ni sejuk sangat ni. Menggigil sampai ke tolang ni. Wah, yang ni dah berkilat dah. Diorang ni semua memang sayang motor. Nampak? Pagi-pagi sental. Pergi mencekik dululah tu sebelum habis. Tak boleh? Pergi mencekik sebelum habis. Makan tak penting, lang motor. Makan tak penting pula pagi ni. Pagi tak penting, malam ni. Silap dulu motor. Kasih lap dulu. Bang, dah lap motor belum bang? Motor dah siap. Motor dah siap. Puan nak makan dulu. Sabar mak. Aduh. Okey, yang ni paling limited. Rare dan limited. Nah, nampak daripada RVM. Ini motor Marshall. Ni menu sarapan pagi, menu sarapan pagi. Terbaik bang. Terbaik. Apa kau tengok? Nasi lemak batu kurau. Nasi lemak batu kurau. Nasi lemak batu kurau. Tak boleh jadi syarat. Ya, kena wajib di sini. Gerakkan daripada dinding. Baik bang. Terbaik. Terbaik, yang terbaik apa? Sedap dia, sambal dia, nasinya berlemak dia. Oh, tak sama lah. Macam kat tempat sendiri. Tak sama macam sini. Terbaik. Macam apa? Makan je lah. Okay, tu je review ringkas yang aku boleh buat pagi ni. Sebab aku pun nak lap motor. Lepas tu nak breakfast dulu. Nanti aku sambung balik lah video ni. Alright, jom, ciao. Pagi ni lepas sarapan, aktiviti ada yang bermandi-manda kat bawah, nampak tu, tu dia. Okey, ada yang suku kena balik awal lah, sebab ada kerja sikit nak kena buat, so terpaksa balik awal. Jadi ada 3 biji motor akan balik awal. Okey, jadi yang lain akan stay sehingga check out. Okey, itulah kat bawah tengah sembang-sembang dan aktiviti untuk pagi ni adalah bebas sehingga kita check out nanti pada pukul 12. So okey, aku rasa aku nak turun ke bawah dulu. Okey, tadi aku dah packing-packing dan kemas-kemas untuk nak check out nanti, tak adalah kelang-kabut sangat. Jadi sekarang ni aku nak turun, aku nak lepak-lepak kat bawah. Buatlah apa-apa lagi aktiviti yang kita boleh buat sementara nak check out. Okay? Alright. Jom.
that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. That you're feeling, capture your body, get your best side, breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine, but I hope one day you'll break through.